Kalau tu nak numpai nak buat kita nak kuang kan? Ini ni. Ini ni. Kalau tu sedang. Tiwin le. Ini kita moni. Panil le lupot. Kuah seki. Oh, panil le lupot tu. Samtai ni. Samtai ni lupot tu. Samtai ni tu tu orang ini mak kiti. Aru om baik kuhana. Ini dia nimpu. Oh, Ni mana?